Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita nak masuk last subtopic untuk chapter 5, so which is volume of revolution. Revolution bukan revolution. And then under volume of revolution, so we have 3 methods. So first volume by disk, and then volume by washer, last is volume by shell. So for volume by disk, so kita selalu akan guna untuk solid object. So axis of rotation is parallel to lower and upper limits of the finite integration. Okay, so apa formula yang awak nak kena hafal? So biasalah, sama juga macam nak cari area. So we have 2. So first for the x, so volume equal to pi. So integration, so dia punya limits lah, radius square dx. So untuk x axis of rotation, which is horizontal line lah. So x axis or line y equal to k. Next untuk y sama juga formula dia. So pi, so integration radius square dy. So axis of rotation dia kita akan tengok pada vertical line. So y axis or line x equal to k. So where radius equal to curve or line which is minus axis of rotation. Okay, so next 5.3 volume by washer. Sorry, dia 5.21. This one 5.2.2. Okay, so volume by washer. So kita akan gunakan untuk hollow object. So tadi this for solid object. So untuk washer is for hollow object. So axis of rotation is parallel to lower and upper limits of the finite integration. So sama je lah. Okay, formula lain sikit. Untuk washer, kita masih ada pi and then integration. So instead of radius square tadi, so sekarang untuk washer we have outer radius square minus inner radius square dx. Okay, axis of rotation is horizontal line. So x axis or line y equal to k. So untuk y, pi integration, so outer radius minus inner radius dy. So axis of rotation dia adalah vertical line. So y axis or line x equal to k. So where outer radius equal to outer curve or outer line minus axis of rotation. So inner radius, inner outer or inner line minus axis of rotation. So last untuk volume by shell. So volume by shell akan cover solid and hollow object, which is yang ni salah satu je kan. So untuk shell awak boleh guna untuk solid dan hollow object. Okay, so maksudnya disk dan washer ni, instead of disk dan washer awak boleh pakai shell lah, sebab shell ni untuk dua-dua. So untuk solid and hollow object, axis of rotation is perpendicular to lower and upper limits of the finite integration. So apa formulanya adalah, so volume equal to 2 pi. So integration radius times height dx. So axis of rotation is horizontal line, sama je. X axis or line y equal to k. So untuk y pula 2 pi. So integration radius minus radius times height dy. So axis of rotation dia adalah vertical line. So kat bawah boleh tengok where radius is equal to equation of axis of rotation. So ingat equation And then height untuk dx kita pakai macam sebelum ni, untuk area top minus bottom. And then kalau untuk dy kita pakai right minus left. Okay, dia notes kat sini. So equation of x axis is line y equal to 0. Kalau equation of y axis, line x equal to 0. So depends on soalan awak lah. So kena ingat yang ini. So kita tengok simple example 1 ni, simple soalan final tak simple macam ni. So the region R is bounded by the line y equal to 3, y equal to 1, x equal to 2 and x equal to 5 as shown in figure 7 below. Okay, yang ni petak je. So find the volume of the solid generated when the shaded region R is revolved about. Okay, so awak ada 4 soalan. So line y equal to 1, line x equal to 2, x axis and y axis. Okay, so kalau awak tengok notes, so kita ada beberapa method lah. So kita nak selesaikan untuk A dulu. So A, which is line y equal to 1. Okay, bila awak keluarkan petak tu,
So inilah yang awak dapat. Okay. So X dia from 2 to 5. Y dia kita tak tengok. Okay. Kita tengok line Y equal to 3 sahaja sebab dia berpusing dan axis of rotation dia adalah dekat Y equal to 1. Dia punya pusat berpusing dia tu dekat Y equal to 1. Okay. So kalau illustration dia macam ni lah. So ini awak kena imagine sebab final tak bagi semua ni kan. So dia berpusing pada pusat dia Y equal to 1. Okay. So dia pusing macam silinder lah. So untuk method 1 tak boleh buat. Yang ini lebih kepada check. Tapi dalam final awak tak adalah keluar bentuk. Dapat bentuk kan. So volume of cylinder. So ini formula biasa yang awak tak boleh guna macam ni. Okay. So ini lebih kepada check lah. Tapi dalam final tak pernah keluar bentuk. Jarang lah keluar awak dapat bentuk ni. Bentuk cone tu jarang. Okay. Selalunya unexpected. Okay. So volume untuk silinder adalah pi r square h. Okay. So pi. So mana dia dapat r square? So dari sini lah. So y equal to 1 until y equal to 3. Kat sini. Okay. So dia punya radius adalah 2 lah. So y from 1 to 3 kan, setengah daripada sini. So dia dapatlah r dia sama dengan 2. So 2 squared dan h dia adalah 3 because kat sini. Okay, dia punya tinggi. Okay, x dia lah kalau tak ni. Okay, so adalah 12 pi units cube. Okay, so units kena ada, cube pun kena ada. Okay, which is awak punya volume. So kita nak tengok, okay, ini yang penting, method 2 and method 3. So method 2 is that this method for solid object. Okay, kalau awak tengok pun tak ada ruang kan. Dia punya berpusing paksi dia tu tak ada ruang. Okay, so dia solid lah. So untuk this method solid object, okay, dia berpusing pada y equal to 1, which is axis of rotation dia. So ini axis of rotation dia adalah horizontal line. Okay. So dalam formula kena tahu pi. Okay, tak ada masalah. And then integration ni kalau dah awak nak buat untuk x, awak kena tahulah paksi x dia daripada mana ke mana, start daripada mana ke mana. And then radius dia kita akan tengok ada pengiraan. And then dx. Okay. So mana nak tahu dia punya limit of x dia. So kita tahu x start from 2 to 3. 2, 5. Okay, so that's why dia punya limit jadi x equal to 5, x equal to 2. So radius, macam mana nak cari radius? Okay, radius adalah curve line minus axis of rotation. Okay, curve ataupun line awak, which is y equal to 3. Kat luar sekali kan. Minus axis of rotation. Axis of rotation is 1. Let's say lah axis of rotation awak y equal to negative 1. So kat sini 3 minus negative 1. So dapat 3 plus 1 lah 4. Okay. So sini y dia equal to 3. Outer dia punya curve dia. Okay, itu je yang awak ada. So minus axis of rotation, which is direct je 1. So dapat 2. So masukkan dalam formula. Saya rasa yang integration, part integration tak ada masalah kan. So awak hanya dapat integration of 4. So 4 dapat 4x lah. And then masukkan value dia. So dapat 12 pi units cube. Okay. So next kita nak tengok shell. Sebab dia solid object. So whether awak boleh pakai disk ataupun shell. Tapi ingat kalau dia mention dia nak dalam bentuk, dia suruh pakai method shell method. So awak kena follow lah. Tak boleh pakai disk. Walaupun awak rasa disk tu lagi senang untuk soalan tu. Okay, so next kita nak tengok method 3 shell method untuk solid object. So formula yang awak kena tahu adalah 2 pi. So integration radius time height. So dy. Kenapa dia pakai dy? Okay, untuk shell method kita tengok, okay, kita nak tahu radius dia adalah axis equation of axis of rotation. Okay, so kalau kalau axis rotation dia adalah y, so selalunya kita akan buat in term of y lah dia punya solution. Okay, macam kat sini, next page tu. Okay, kita pakai y. Kalau dia axis rotation dia dekat x, so selalunya kita akan pakai in term of dx. Okay, so kat sini kita nak tahu radius dia. So radius adalah equation of axis rotation. So apa equation of axis rotation? So yang awak tahu axis rotation dia adalah dekat y equal to 1. Okay, so y equal to 1 is y minus 1.
Okay. Y minus dengan berapa dia ni? Okay, let's say dia kata Y dia, axis rotation dia dekat Y equal to 3. So, jadilah Y minus 3. Kalau Y equal to negative 2, so jadi Y plus 3. Y plus 2. Okay. So, tak apa, nanti kita tengok soalan banyak mungkin lebih faham. So, untuk height dia, okay, disebabkan kita pakai dy, so formula adalah right minus left. So, mana right, mana left? So, right kat sini, x dia. So, x equal to 5, so 5 minus x equal to 2. So, 5 minus 2 is 3. So, masukkan dalam formula. So, masuk dalam formula, awak dapat 2 pi. So, integration y equal to 1 to 3. Okay, so kalau awak tengok dia punya paksi y tadi, y so from 1 to 3, so betul lah. Okay, y dia dari sini. So radius kita dapat y minus 1, and then height tadi dapat 3. So bila sama ada awak nak kembangkan boleh, ataupun yang ni sebab dia constant, so dikeluarkan, tak ada masalah. Okay, kalau awak rasa tak faham, so awak boleh buatlah dulu, which is kat sini dapat 2 pi integration of y equal to 1, y equal to 3. So, 3y minus 3 dy. So, integrate pun tak ada masalah. Okay, so yang ni dia keluarkan je. So, 6 pi. So, y minus 1 integrate dapat. So yang satu lagi. Nanti ada juga yang bawa keluar y, 1 ni bawa kat luar darab. Tak boleh sebab dia plus minus. So, awak tak boleh. Melainkan darab, okay, tak apa nak keluarkan. So, kat sini integrate y dapat y squared over 2. Integrate 1 dapat y. So, substitute value. So, akan dapat 12 pi units cube. So, tiga method jawapan mesti samalah. Dia takkan tak sama. Okay, next kita nak tengok B. So, B which is line x equal to 2. Okay, so bila awak keluarkan ataupun imajinasikan bentuk tu, dia masih solid object. Okay, sebab dia pergerakan dia tu tak ada ruang pun di antara axis rotation dengan bentuk awak tu. So, dia solid lah, tak ada angin, tak ada, dia direct je, okay. So, dekat sini, dia terus berputar, so akan jadi bentuk ni. Okay, sama juga method 1, kita akan pakai yang basic lah. Volume of cylinder, so sama juga. Okay, pi, so mana dia dapat 3 ni, sebab kat sini radius dia. Okay, sebab awak punya ni tadi, start from 0 to, 2 to 5. Okay, dia punya y dia 2 to 5. So, that's why dapat 3. So, height dia adalah kat sini. Kita tengok paksi y kan. So, 1 to 3 ada 2 je lah units dia. So, kat sini h dia 2. So, bila masukkan dapat 18 pi units cube. Okay, next kita nak tengok method 2 and method 3. So, untuk method 2, this method, which is solid object lah. So, sama je formula dia, kena ingat. Okay, awak perlu tahu radius dia. So, radius is equal to curve atau line dia minus axis rotation. Okay, so curve line dia tadi adalah paling yang awak tahu, x equal to 5 je lah. Yang ni dia berpusing kat sini. So, axis rotation dia adalah 2. So, that's why kita dapat 5 minus 2 is equal to 3. So, bila masukkan dalam formula, so pi integration radius square, which is 3 square lah. Okay, mana dapat paksi y punya limits ni? So, kita tengok kat paksi y lah. So, y tadi from 1 to 3. So, that's why dia 1 to 3. Okay, 3 squared, so dapat 9. So, 9 integrate dapat 9y. Okay, masukkan value, so awak akan dapat 18 pi units cube. Sama juga. So, untuk method 3, okay, shell method. So, kena ingat, tadi saya cakap y kan. Okay, kenapa kita pakai y? Sebab senang nak nampak adalah kita tengok pada dia punya axis rotation. Sebab tadi dia kata axis rotation y equal to negative 1. So, that's why kita pakai in term of y. Okay, sekarang dia cakap axis rotation dia adalah, dia berputar, paksi dia adalah x equal to 2. So, selalunya kita akan pakai ni lah. Sebab apa kita pakai x? Nanti equation awak ada x. Macam tadi y. So, equation awak ada y. Sekarang x. So, mestilah awak kena pakai x. Kalau tak, nanti dy kat luar, dalam dia ada y dan x tu. Tak boleh So, apa nak kena buat? Kena tahulah radius dia, equation of axis rotation. So, sama juga case ni. Ambil x dulu. Okay. Apa yang axis rotation awak. Kalau y, so y lah starting. Kalau x, so x lah. Okay, sekarang case kita, dia suruh dekat line x equal to 2. So, x dahulu minus dengan line mana yang awak
dia punya paksi tu, which is 2. So that's why x minus 2. Kalau dia cakap dia pusing dekat x equal to negative 5, so jadi x minus negative 5. So dapat x plus 5. Okay. So untuk height, okay, kalau di x kita akan pakai top minus bottom lah. So apa dia punya top is 3. Okay, so atas ni minus 1. So dapat 2. Masukkan dalam formula. So 2 pi, okay, integration. So x minus 2 dia punya radius. So dia punya height adalah 2. So sama juga ini dikeluarkan. So the 4 pi, so integration x minus 2. So bila integrate x dapat x square over 2. Yang 2 dapat 2x. Masukkan. So jawapan awak pun mestilah dapat 18 pi units cube. Okay, so macam mana pun jadi, jawapan kalau soalan yang sama, pakai je lah method apa pun, sepatutnya jawapan dia mesti sama. Okay, next kita nak tengok untuk C. Okay, C dia kata dekat x axis. So bila x axis, y dah equal to 0. So kalau awak tengok daripada axis of rotation nak ke bentuk awak ni, bila dia berpusing dia ada ruang kosong kat sini. So that's why kita panggil hollow object. Okay. So bila hollow object awak ada method washer dan shell sahaja. Okay, tak boleh dah pakai disk. Sama juga macam yang tadi, sebab dia solid, so awak hanya boleh pakai disk dan shell, tak boleh pakai washer. So sekarang illustration dia macam ni. Okay, yang ni awak, yang ni lah bentuk yang awak sepatutnya kena fikir. Okay. So method 1 tak ada masalah. Okay, volume of cylinder je. So dia pakai yang ini paling luar, tolak yang paling dalam lah, sebab dia nak kena buang yang kat kosong tu. So jawapan dia adalah 24 pi units cube. Okay. So sepatutnya kita pakai washer atau shell method, sepatutnya akan dapat jawapan yang sama, which is 24 pi units cube. Okay, untuk washer method, so ini kejadiannya. So untuk washer untuk washer, so awak kena tahu formula dia. So formula adalah pi, okay, so integration outer radius square minus inner radius square. Okay, so awak kena tahu outer radius and inner radius. So nak tahu yang ni, saya suggestkan macam juga radius tadi, buat dekat luar. Jangan awak tulis kat sini, nanti confuse. Okay, bila dia dapat jawapan baru masuk dalam formula. So macam mana nak tahu dia punya outer radius? So based on yang first tadi, okay, yang mula-mula kita masuk, dia cakap outer curve ataupun outer line minus axis of rotation. Okay, so which is outer, keluar sekali. Luar sekali adalah y equal to 3. Okay, and then dia punya line kat dalam adalah y equal to 0. Axis of rotation dia. Okay, so outer paling luar adalah 3. So 3 minus axis rotation, which is 0. So 3 minus 0, so dapat 3. Untuk inner radius, so yang paling dalam, okay, bukan axis rotation yang paling dalam adalah y equal to 1. Okay, kat sini. And then minus juga axis rotation, so dapat 0. So 1 minus 0, so dapat 1. Masukkan je lah dalam formula. So formula awak jadi, bila masuk jadi nombor saja. So integration of 8 dapat 8x. Masukkan, gantikan value x, so awak akan dapat 24 pi units cube. So sama. Okay, so untuk shell, so yang ni mungkin susah sikit lah. Okay, so untuk shell sama juga, formula dia kena ingat no matter what. Kalau tak ingat memang tak boleh buat terus. Kalau hentam pun mungkin ada yang betul, ada yang salah lah, tak full mark. Okay, so first kena tahu which is kita nak pakai shell, kita ada 2 pi, okay, integration. So kena tahu radius, darab dengan height. Okay, dua benda ni kita kena cari dulu, and then baru masuk dalam ni. Okay, kenapa kita pakai dy? So sama juga macam case tadi, sebab dia y, line y equal to 0. Walaupun dia x axis, tapi kita y yang equal to 0. Okay, macam mana nak cari radius? So radius adalah equation of axis of rotation. So sama macam tadi, sebab dia y. Okay, so y, kenapa y saja? Sebab y minus 0. So nothing sah, tinggal y. Okay, untuk height, sebab kita pakai di in term of y, so kita ada right minus left. So apa right dia? 5. Left dia 2. So 5 minus 2 is 3. Okay, so masukkan dalam formula.
Okay, so awak ada radius tadi dapat y, height tadi dapat 3, so dapat 3y. Okay, ataupun dia keluarkan 3, keluar kat luar. Okay, sebab dia constant tak ada masalah, so tinggal y. So bila integrate y dapat y square over 2, so masukkan ganti value y, so akan dapat 24 pi units cube. Okay, jawapan tiga-tiga method sama. So next kita nak tengok untuk D. Okay, so D dia cakap dekat y-axis. So bila y-axis x equal to 0. Okay, so kalau awak tengok keluarkan dia punya bentuk nak sampai ke axis rotation ada ruang. So awak ada antara dua je lah, sama ada nak pakai washer ataupun nak pakai shell. Okay, so ini illustration dia. So method 1, okay lah, saya sekali lalu je. So yang paling luar tolak yang paling dalam, sebab kita nak macam awak ada tayar lah, awak nak tahu dia punya volume of tayar, mesti dia kena tolak dia punya apa yang awak panggil tu, apa tu je lah kan. So tayar, kita nak bahagian tayar je, so mesti kena ambil yang paling luar, tolak yang ujung sekali. Okay, sebab kita tak nak yang tengah ni. Okay, so yang sepatutnya awak dapat adalah 42 pi units cube. Okay, yang ni formula silinder ni, tolak balik formula silinder yang kecil ni, dapat 42 pi units cube. Sekarang yang penting kita nak tengok washer dengan shell method tu. So untuk washer, okay, untuk washer sama je lah, awak kena ingat dia punya formula. So kena tahu outer radius and then inner radius dia. So masukkan dalam formula, kena square kan. Okay, macam mana nak cari outer radius Okay, so kena tengok pada gambar lah. So kalau imaginasi awak lain daripada sepatutnya, so akan effect lah dekat sini pengiraan awak. Okay, so kita kena tahulah outer radius dia. So outer line atau outer curve yang paling luar sekali adalah line x equal to 5. Okay, so x equal to 5. So 5 kat sini. Minus axis rotation. So axis rotation kan adalah 0. So that's why 5 minus 0. Okay, so next is inner radius atau inner curve ataupun inner line minus axis rotation. So kat dalam dia adalah x equal to 2. So 2 lah, minus dengan 0. So dapat 2. Okay, so masukkan ke sini. Okay, so mungkin awak tanya-tanya, untuk washer macam mana nak tahu dia kena pakai dy ke nak kena pakai dx? Okay, so kat sini kita tengok x equal to apa ataupun y equal to apa. Kalau x equal to apa, maksudnya kat sini mestilah in term of y. So that's why kita pakai y. Kalau kat sini curve dia adalah y equal to something, so mestilah kita pakai x. Okay, dari situ. So kena banyak latihan, mungkin boleh nampak sikit. Okay, so dah dapat ni, masukkan je lah dalam formula. So 5 squared minus 2 squared, so dapat 21 integrate to 21x. Gantikan value of x dia, so dapat 42 pi units cube. So samalah. And then kita nak tengok shell method. Okay, so disebabkan dia pakai line x equal to 0, okay, so nanti equation awak ada x, so mestilah kena pakai x kat sini. Selalunya dia akan bertentang dengan washer ataupun this tadi. So kalau untuk yang shell ni awak pakai in term of x, so tengok washer dia in term of y. Macam formula yang sebelum tadi, okay, yang ni shell dia in term of y, so dia punya washer in term of x. Okay, sama juga untuk this yang B tadi. So bila dia punya shell dia y, so kat sini pakai x. Okay, tapi based on awak punya equation jugalah. Kalau senang pakai yang terbalik, so depends lah. Okay, selalunya macam tu. Jangan cakap, saya cakap kata memang akan terbalik. Tak tak semestinya. So kita nak tengok shell tadi. So kita kena tahu formula untuk shell, kita ada 2 pi, so integration radius times height dx. So kena tahulah apa dia punya radius, apa dia punya height. Okay, radius dia axis rotation. So axis rotation x dia. So x minus 0, that's why dapat x. So height dia top minus bottom sebab kita pakai dx kan. So top dia adalah y equal to 3. Okay, 3 and then minus y equal to 1. Tak ada pula dia tulis. Okay, so 3 minus 1 is 2. So x times 2, so 2 dikeluarkan. So
So dia hanya integrate X, so dapat X square over 2. So gantikan value of X, dapat 42 pi units cube. Okay. So next, so ini tak ada dalam awak punya notes ke? Okay. So ini still simple juga. Okay, instead of tadi kita ada bentuk petak, sekarang kita ada bentuk segitiga lah. Okay, simple example 2. So the region R is bounded by the line 2y plus x equal to 4. So the x-axis and the y-axis as shown in figure 10 below. Okay, so ini notes agak huru-hara sikit. So find the volume of the solid generated when the shaded region R is revolved through 360 degrees about the, okay, still ada 4 question kat sini. So x-axis, y-axis, line y equal to 2 or line x equal to 4. Okay, so kita nak tengok yang A dulu. Sebelum tu, kalau awak dapat tengok kat sini, dia tak ada dah nombor-nombor yang ni. Dia hanya bagi line ni je, 2y plus x equal to 4. Okay, so soalan yang simple example 1 tadi, semua awak dapat value terus. Okay, tak ada in term of x ke y. So sekarang kita ada equation 2y plus x equal to 4. Okay, so kita nak tengok solution. Okay, so sini saya slowkan sikit sebab awak tak ada notes kan. Okay, mungkin awak boleh salin. Okay, solution untuk A. So bila awak keluarkan bentuk tadi, so awak dapat segitiga ni. Okay, so mana dia dapat x equal to 4, mana dia dapat y equal to 2. Dalam soalan dia tak bagi. So apa yang awak nak kena buat, awak boleh substitute value x dan y yang awak nak tu tadi. Sebab kat sini y equal to 0, sini x equal to 0. So awak akan dapat lah value x dan value y dia dalam equation yang dia bagi, which is 2y plus x equal to 4. Okay, so first adalah dekat x axis. So bila x axis, mestilah y equal to 0. Okay, so yang ini dia tukar jadi in term of y. Okay, tak ada masalah. Okay, so ini illustration dia. So kalau awak tengok bentuk cone. Okay, untuk method 1, biasalah pakai formula biasa. So pi over 3 r square h. Okay, mana dapat R ni? Sebab daripada 0 to 2 sini y dia. So h dia from 0 to 4 dia punya x. Okay, so gantikan. So dapat 16 over 3 pi units cube. Okay, so kita nak tengok lah untuk method this method dengan shell method. So sebab apa kita pakai this method? Okay, sebab dia solid, dia tak ada, kalau awak tengok dia berputar tu dalam bentuk cone ni tak ada ruang kosong. Okay, so nak tahu macam mana, apa yang nak pakai, so mestilah kena ingat formula dia. So formula untuk this hanyalah radius saja awak kena tahu. Sebab yang lain tu just salin balik kan. So macam mana nak tahu radius dia? Okay, curve yang awak ada hanyalah 2y plus x equal to 4. Okay, so disebabkan axis of rotation awak y equal to 0. Okay, so kat sini in term of x lah. So that's why kita kena tukar semua jadi x. So 4 minus x over 2. Okay, so minus dengan axis rotation dia 0. So awak dapat in term of 4 minus x over 2. Okay, boleh. So apa-apa balik yang agak confused, berpatah baliklah kat sini. Okay, so kenapa pakai x tadi? Okay, untuk this, sebab kita pakai vertical line. Betul. Okay, vertical line ataupun y-axis. Okay, sebab tadi cakap y-axis kan soalan. Okay, so that's why kita pakai x-axis. Okay, sebab x-axis, so horizontal line. Okay, so sini horizontal line kan. Okay, so that's why kita pakai in term of x. Okay, so dah dapat radius, masukkan dalam formula. So formula awak ada 4 minus x over 2, tapi semua ni square. So jangan pandai-pandai nak keluar equation over 2 ni sebab dia constant kat luar. Sebab kat luar, kat dia tu masih square lagi. So awak kena kembangkan dulu and then baru tengok boleh keluarkan ke tak. Okay, so dia kembangkan and then dia keluarkan lah over 4 sebab dia still over 4 bawah ni. So macam biasalah integration. So jawapan dia adalah 16 over 3 pi units cube. Okay, so next kita nak tengok shell method. Okay, untuk shell, okay, bentuk yang samalah. Disebabkan dia tadi x axis which is y equal to 0.
So mestilah kita pakai Y kan. Okay, so radius dia macam mana nak tahu dia punya radius? Sebab dalam formula shell kita ada radius dan kita ada height yang perlu kita cari. So radius macam tadilah saya cakap. So axis rotation dia apa? Minus dengan line yang dia bagi tu. So axis rotation adalah Y equal to 0. So kita ambil Y minus 0. So that's why dapat Y. Untuk height, okay, sebabkan kita pakai Y in term of Y, so kita ada formula right minus left. So apa yang right, apa yang left? Okay, sebabkan kita pakai Y, so kita kena pakai X equal to 4 minus 2Y. Tak boleh pakai yang ni sebab yang ni ada X dalam, nanti bila awak ganti kat sini X, apa awak in term of Y. So salah lah, totally salah dah, tak boleh tengok lah jawapan awak kat bawah. Walaupun kebetulan betul. Okay, so kena ubahlah equation asal awak jadi in term of Y. Okay, so right minus left. So right kat sini minus left. Okay, kalau awak lukis orang tu, ini pasti, ini kita tengok yang original lah. Okay, kalau awak lukis orang, so right dia kena kat sini kan, left dia kena kat sini, which is 0. So that's why dia minus 0. Okay, so dapat baliklah 4 minus 2y. So ganti kat dalam ni. So expand dulu, baru integrate. Okay, so gantikan value of y dia. So awak dapatlah jawapan yang sama, which is 16/3 pi units cube. Okay, next kita nak tengok B. So apa soalan B? So untuk B, dia cakap dekat y axis. Okay, ni soalan dia, y axis. So bila y axis, x lah equal to 0. Okay, so macam ni dia punya illustration dia. Okay, tadi dia macam tu. So ni sekarang dia macam tu pula. Okay, bila dia macam tu, dia jadi panjang sikit lah. Okay, so still cone. So method 1, kita pakai volume of cone je. So tak ada masalah, masukkan je. Okay, and then kita nak tengok untuk this method dengan shell method. Okay, disebabkan soalan dia adalah y axis. So bila y axis, based on formula tadi, so y axis which is vertical line, so kita pakai in term of dy untuk this method dia. So that's why kat sini jawapan dia pakai y. Okay, so untuk this kita kena tahu radius. Okay, radius disebabkan tadi kita nak pakai y, so kita tukarlah equation awak in term of y, which is line x equal to 4 minus 2y. So curve ataupun line dia minus axis rotation. So awak ada 4 minus 2y minus dengan axis rotation sebab 0. So that's why dapat balik 4 minus 2y. Masuk dalam ni, and then jangan lupa expand dulu. So lepas dah expand, tak ada apa-apa nak boleh keluarkan. So apa yang awak boleh buat, terus integrate. Okay, bila integrate, gantikan value 2 and 0. So jawapan dia adalah 32/3 pi units cube. Okay, yang ni abaikan je. 32 pi units cube. Jawapan samalah macam method 1 tadi. Okay, next kita nak tengok method 3, which is shell method. Okay, so bentuk masih sama untuk shell method. Okay, so kena tengok axis rotation dia adalah x equal to 0. So that's why kita pakai in term of x. Okay, dalam shell method kita kena tahu radius and then height. Okay, so untuk radius, equation of rotation, so x equal to 0. So x minus 0. So that's why dapat x sahaja. And then untuk x nak cari height dia, mestilah top minus bottom. So kita tengok pada yang original punya bentuk. Okay, yang ni je. So top dia, kalau lukis tu, top adalah kat sini. So that's why 4 minus x over 2. And then dia punya bottom kena dekat line ni, which is 0. So minus 0, saya dapat baliklah 4 minus x over 2. So masukkan dalam formula awak. So radius adalah x, height adalah 4 minus x over 2. So that's why dapat times x times 4 dapat 4x. X times x dapat x square. Mana hilangnya 2, so dikeluarkan. So 2 divide by 2, so that's why tinggal pi sahaja. Okay, so integrate 4x dapat 4x square over 2. X square dapat x cube over 3. And then masukkan value x, so dapatlah jawapan yang sama, 32/3 pi units cube 3. Ataupun 32 pi over 3 units cube. Okay, next kita nak tengok C pula. So C, soalan adalah dekat line y equal to 2. Okay, so ini bentuk dia, tiga segi ni.
So illustration dia yang keluarkan daripada graph tu adalah yang macam ni. Okay. So ini illustration dia. Okay, bila line y equal to 2, so kalau awak tengok, okay, macam ni So ini line y equal to 2, so bentuk dia pada macam ni. Okay, so dia berpusing macam tu, so dapat silinder lah. Okay, kalau awak tengok, dia berpusing, so kat tengah ni adalah ruang kosong lah, betul? Sebab dia so itu dikira hollow juga. So bila hollow, kita akan pakai sama ada washer ataupun shell. Okay, so kat sini method 1 normal lah macam tadi juga. Okay, so dia ambil silinder, tolak dengan cone. Sebab kalau ikutkan bentuk dia silinder bila dia pusing, tapi masih kosong kat sini, so dia tolak balik dengan dia bentuk cone, which is nak dapatkan volume untuk yang solid object tu saja. Okay, so dia dapat 32 pi over 3 units cube. Jawapan sama je lagi. Okay, so next, untuk washer. Okay, so untuk hollow object, so kita pakai washer ataupun shell method. Okay, so inilah dia punya bentuk yang dah dikeluarkan bila dia dekat axis rotation y equal to 2. Okay, untuk washer, kita kena tahu dulu dia punya formula. So formula dia pi integration, so outer radius square minus inner radius square. Okay, so kita kena tahulah outer radius apa, inner radius apa. Okay, nak cari outer radius. Okay, kalau kita tengok paling luar, radius yang paling luar adalah y equal to 0. Okay, sebab kalau awak tengok kat sini kan, yang original dia, okay, dia dekat sini dia punya part C. So paling luar adalah y equal to 0 lah, kat sini yang bergerak. So that's why 0. And then yang dalam adalah y equal to 4 minus x minus 2. Yang ni, yang cerun ni. So dia berpusing macam tu kan. Okay, bila dia berpusing macam tu, so ini kat dalam lah. Okay, awak tak boleh ambil straight line sebab yang line ni je kita nak. Okay, so paling luar adalah yang ni, that's y equal to 0. Yang dalam adalah dekat part sini, yang 2y plus x equal to 4. So dia tukar jadi 4 minus x over 2. Okay, sebab kita nak pakai dx. Okay, kenapa nak pakai dx? Okay, refer baliklah kepada yang ini. Okay, sebab axis of rotation dia apa? Okay, axis of rotation adalah horizontal line. So that's why kita pakai dx. Okay, so next, kita kena carilah. So outer dia that's why 0 minus dengan axis rotation dia 2. So that's why 0 minus 2 dapat negative 2. Untuk inner pula, so ambil yang 4 minus x over 2 tadi, minus dengan 2. So bila awak solvekan benda ni, awak dapat negative x over 2. And then masukkan dalam ni. So akan dapat, kembangkan negative 2 dapat 4. So 4 minus negative x over 2 dapat x square over 4. So selesaikan, integrate. Okay, so dapat yang ni. So gantikan value x dia, so awak dapat 32 pi over 3 units cube. So sama juga. Next, kita tengok pada shell. Okay, so shell kita kena tahulah nak pakai x ke y. So macam mana nak tahu? Tengok pada axis rotation y kan. Okay, so that's why kita pakai dy. Okay, so formula untuk shell adalah 2 pi integration radius time height. So kena tahu radius, kena tahu height. Okay, so case sekarang radius. So macam tadi saya cakap, radius dia kena pakai, ambil huruf. Okay, huruf apa yang awak ada minus dengan apa dia punya equal to apalah. So kalau ikutkan jadi y minus 2. Kenapa kat sini jadi 2 minus y? Okay, so kalau awak tengok sebelum ni, bentuk yang berputar dia tak terbalik. Okay, kalau awak perasan, okay, boleh tengok balik lah yang contoh tadi. Kalau awak perasan, dia punya axis of rotation dia, bila dia berputar, maksudnya dia tak terbalik. Okay, apa yang terbalik tu? Contoh yang ni berputar kan. So kat luar sekali adalah kosong kan. Dalam dia dekat 2. Faham tak? Yang luar tu kosong. Bentuk dia macam ni. Okay, bulat kan bila awak tengok kat tengah tu. Okay, kat sini sama dengan kosong, sini sama dengan 2. Okay, so yang ini kita akan start dengan 2 tolak y. Okay, kalau satu lagi macam kita jumpa sebelum ni, ini 2, dia pasti dekat 2. So sini kosong. Okay, so that's why kita ambil y minus 2. Sini y equal to 2. Sini y equal to 0.
Okay, faham tak? Kalau luar, okay, kecil pada dalam, so dia jadi nombor dulu. Kalau luar ni besar pada dalam, dia akan jadi huruf dulu. So ini secara logiknya lah, makin kecil, yang dalam kecil, so makin luar dia besar, normal lah kan. Ni dalam dia kecil, makin lama dia makin dalam dia besar, makin lama dia makin kecil. Jadi macam secara logik, kalau ayat mudah dia tak normal lah kan. So jadi 2 minus y. Okay, so itulah perkataan yang saya boleh describe yang mudah lah, susah nak faham. Okay, so that's why dapat radius dia 2 minus y. Sebab okay, kat luar tadi 0, dalam ni 2. So kat luar tu yang kecil, so tak normal lah kan. So that's why 2 minus y. So untuk height, normal lah, tak ada masalah. So right minus left. So ni dia punya original dia. So right adalah kat sini, minus left which is 0. So dapat balik 4 minus 2y. So masukkan dalam formula, expand. Okay, yang ni dia keluarkan 2 ni. Okay, so agak complicated. So awak boleh je skip yang ni, buat macam awak selalu buat. Okay, boleh skip, and then mesti dapat jawapan yang sama, 32 pi over 3 units cube. Okay, mesti sama, takkan tak sama. So last kita nak tengok di line x equal to 4. Okay, tadi y equal to 2, sekarang x equal to 4. Okay, so ini illustration yang kita kena tengok lah. Okay, so bila x equal to 4, so kat sini, okay, dia berpusing macam tu pula. Okay, so method 1, okay, kalau awak tengok bila dia pusing macam tu, dia hollow lah, kat atas ni tak ada apa-apa angin kan, kosong. Okay, dia sama jadi bentuk macam tadi juga. Okay, so luarnya adalah silinder, so kena tolak balik dengan cone yang kosong tu. So dia dapat 64 pi over 3 units cube. Okay, yang penting kita nak tengok washer dan shell method. Okay, so disebabkan dia punya axis of rotation adalah vertical, so that's why kita pakai in term of dy. Okay, so kita tengoklah outer radius dengan inner radius. Okay, sama je. So outer radius paling luar ni adalah x equal to 0. Okay, minus dengan axis of rotation adalah 4, so dapat negative 4. Jangan ada yang buat 4 minus 0 dapat 4 So terbalik. Kena outer radius ataupun outer curve tu dulu, tolak dengan axis of rotation. Sama juga inner. So inner awak ada x equal to 4 minus 2y. Okay, kenapa tukar jadi y? Sebab nanti kita nak guna y. Okay, so ingat ada dy dalam ni, tak boleh x. So 4 minus 2y minus 4 axis of rotation dia. So tinggal negative 2y. So bila masukkan dapat yang ini, so solve je lah macam biasa. Integrate dia selalunya tak susah sangat. Okay, so bila integrate, gantikan value y tu, so dapat 64 pi over 3 units cubes. So next is shell method. Okay, so shell method nak guna in term of x or y. Kita tengok kat mana radius dia, which is x, axis of rotation. So equation adalah 4 minus x. Sebab apa? Okay, secara ni pun macam tadi juga. Luar dia adalah 0. Dalam dia, okay, line yang axis of rotation tadi adalah 4. Okay, so dalam besar, luar kecil, tak normal kan. So kita start dengan 4. So 4 yang minus dengan x. Kalau dia normal, dia jadi x minus 4. Okay, so untuk x kita pakai top minus bottom untuk height. So top dia, okay, the original dia adalah kat sini. So top dia yang ini, minus bottom 0. So that's why dapat balik yang tu, 4 minus x over 2. Okay, so gantikan radius dan height masuk dalam formula. So dah tulis formula. Kalau dia tak bagi pun adalah markah in case kalau awak tak ada langsung, so kita boleh bayangkan kat sini. So jangan loket untuk tulis tiap formula. Okay, so bila masukkan, expand, solve, integrate, and then gantikan value dia. So dapat jawapan yang akan sama lah, takkan tak sama. Okay, 64 pi over 3 units cube. Okay, so habis untuk simple example. So sekarang kita nak go through, move to reality-nya. Okay, so saya sediakan ada 2 example. So nanti saya akan bagi example lain lah. Okay, untuk perbincangan ni kita tengok example 3. So find the volume of the solid generated when the region enclosed by x equal to y squared, y equal to 2 and y axis is revolved by the line y equal to 2. So kalau awak tengok yang ini je dia bagi. Okay, so dia revolve dekat y equal to 2. So kat sini lah, so dia pusing macam tu. Alamak, macam tu Okay, so bila pusing kat macam tu, kita pakai this
Okay. So ini adalah horizontal line kan. So kalau horizontal line dia punya axis of rotation kita pakai in term of x. Okay, so that's why kita pakai x. Okay, so kita nak tahu radius dia. Mana nak dapat radius? Okay, sebabkan kita pakai x, semua kena tukar. Yang ni x dalam term of y kan. So ni pun y equal to 2. So kita kena tukar. So y equal to 2 tak ada masalah. So yang ni kena jadi y equal to square root x. Okay, so radius dia, macam mana nak tahu radius dia? So curve tu, so kita ada square root x minus dengan 2. So that's why dapat sini. Okay, so tulis dulu kat tepi. So which is radius equal to square root x minus 2. Okay, so terus dapat jawapan ni. Masuk kat sini. Okay, jangan lupa expand sebab dia ada square. So bila expand, tak ada apa-apa yang boleh solve kan. Simplify kan, and then terus integrate. Okay, so careful bila ada power over dengan pecahan. Selesaikan dulu, barulah ganti value dia. So akan dapat 8 pi over 3 units cube. So exercise yang saya nak awak buat adalah solve yang ini. Saya solve by using this. So saya nak awak use shell method. Jawapan mesti sama. Okay, mungkin cara dia lain sikit lah. Depends on awak punya formula untuk shell method. Okay, so yang ni macam biasalah, hantar dalam exercise dalam Microsoft Teams. So boleh buat. So next, okay, example 4. So consider the region below which is bounded by the curve y equal to x square and the straight line y equal to 2x. Okay, awak ada dua line ni. Okay, so ini dalam dia region, shaded region. So find the volume of the solid generated by revolving the shaded region about the line x equal to -1 using washer method. Okay, dia dah mention washer method. Okay, so untuk solution, okay, sama je case dia. Tulis formula. So kita tahulah dalam formula washer kita nak apa? Outer radius dan inner radius. Okay, so untuk outer radius, macam mana saya dapat yang ini? Okay, outer radius sebabkan dia dekat line x equal to -1, which is kat sini. Okay, so confirm lah dia polar object. Okay, bila dia berpusing kat situ, okay, so outer radius dia dekat sini lah. Betul? So disebabkan kita nak pakai y, so kita kena x equal to something. So x equal to square root y. So that's why square root y. Minus dengan axis rotation awak adalah -1. So that's why minus 1. So dapat square root square root y plus 1. Okay, itu outer radius. So inner radius adalah yang dalam ni lah. Okay, so inner radius kena tukar jugalah sebab dia ada y equal to. So kita nak x yang equal to something. So x equal to y over 2. Okay, sebab kita nak make sure semua jadi dalam bentuk y. So y over 2 minus juga dengan axis rotation minus 1. So jadi plus 1. Okay, so bila ganti dalam ni, make sure expand dulu baru solve kan. Okay, so bila solve tinggal yang ni sahaja untuk diintegrate. So integrate, careful kalau ada square root, keluarkan dulu dia punya square root tu jadi power. So jadi y power of half. So bila power half plus 1 jadi power of 3 over 2 over 3 over 2. So selesaikan dulu yang ni, barulah substitute value x. Value y. Kalau tak nanti jadi confused. Okay, buat slow tapi make sure betul. Okay, jangan terlalu cepat nak ligan masa sampai careless banyak and then satu markah pun tak dapat. So jawapan dia 16 pi over 3 units cube. Okay, so saya buat untuk shell. Okay, soalan yang sama tapi saya buat untuk shell. So jawapan mestilah sama. Okay, so kita nak tengok untuk solution untuk shell. Okay, ini formula untuk shell, which is radius dan height yang kita kena cari. So radius, okay, kita tengok dulu logik ke tak kita nak buat sebab radius adalah equation of axis rotation kan. Okay, so yang luar ni betul lah dia tak terbalik. Kalau dia duduk kat sini, and then yes, yang paling luar ni adalah yang kecil. Okay, kalau di sini macam nak tengok, so dia normal lah, dia pusing normal. Kalau yang ni paling luar dia ambil, so bila dah pusing jadi terbalik kan secara logiknya. So mestilah huruf dulu mula. Kalau dia normal, huruf mula dulu. So x minus dengan apa yang dia punya value x tu, which is -1. So that's why dapat x plus 1. So masukkan dekat radius. So height disebabkan kita nak pakai x. Okay, disebabkan kat sini lah ada x, kena pakai x. And then top minus bottom. So lukislah orang kat sini. So top kena kat mana? So kat sini. Okay, sebab kita nak pakai x, kita boleh pakai original lah. So 2x minus bottom dia, kaki mesti kena kat sini kan. So daripada sini sampai sini sama je, kaki mesti kena kat sini. So which is x square. So that's why dapat 2x minus x square.
So gantikan masuk dalam ni. So boleh darab, expand. Okay, so dapat yang ni. Integratekan, substitute value dan dapat jawapan yang sama, takkan berlainan. Okay, so itu sahaja untuk 5.2 which is last subtopic lah. So dah habis kita punya syllabus. So jangan lupa yang example 3 tadi saya nak awak buat shell method. So hantar dalam Microsoft Teams under chapter 5. So itu sahaja untuk kelas kita untuk semester ni lah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Apa-apa boleh tanya dalam